Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Azri Idris dan inilah Bual Bisnes. Dalam episod kali ini, kita akan bersama-sama dengan pengurus besar Unipack Engineering Sdn Berhad, Daryl Yap untuk berkongsi cabaran dan kisah kejayaan syarikat ini untuk bersama-sama dalam program Bual Bisnes. Saksikan. Nama saya Daryl Yap dan saya pengurus besar Dekat Unipack Engineering Serembahat Malaysia Unipack bermula dari permulaan yang sederhana Kita bermula dekat shop lot kecil dekat Kuala Lumpur Dan kita ditubuhkan pada tahun 1974 oleh MD kami Mr. David Yap Cheng Ki Dan kita telah berkhidmat di dalam sektor industri otomotif Sudah lebih 50 tahun Okay, so actually Unipack bila kita start kita actually fokus dekat area kejuruteraan. Lepas tu pada tahun 80-an kami baru start memfokuskan kita punya Perkhidmatan kepada sektor otomotif. So setakat ni kita sudah ada lebih 40 tahun dalam sektor ini. Unipack pembekalan turnkey supply untuk semua barang otomotif actually uh, kita ada membekalkan banyak macam mana saya cakap uh, banyak area dekat workshop so kira jentera angkat uh, jentera ketuk badan dan cat um, dengan pun alatan untuk lubrication management system dan pun peralatan hand tools dekat workshop peranan kami dalam bidang ini adalah untuk membekalkan peralatan dan sistem ujian kenderaan yang serta dan serta menyediakan maintenance dan perkhidmatan after sales untuk customer-customer kita so untuk alat kita dia actually di sebagai international standard untuk di testing dekat negara-negara antarabangsa so dekat Malaysia kita ikut standard UNCE ini actually dia peralatan berkaitan dengan safety pekerja hmm. so you cuba bayangkan ni kita panggil exhaust extractor system so dia ada dua nozzle so kalau you ada creator yang ada berada dekat workshop so kalau you nak start creator tu untuk buat testing ke apa kita tak mau semua carbon monoxide uh, pergi ke semua-semua uh, workshop so ni you akan letak dekat exhaust so bila kita buka kita akan masukkan ni dalam exhaust lah yes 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 so berbanding dengan kereta kadang-kadang ada clip kadang-kadang kalau kereta yang mungkin dia sangat luxurious mungkin kita tak, tak mau clip so ni kita gantung dekat exhaust Dep je depend on jenis yes betul lah. lepas tu kita buka itu motor ni akan sedut terus keluar dari bangunan So um, dan selain tu ni kita punya straightening band system. So ni kita panggil chassis aligner. So bila you ada accident, accident tak kisah accident teruk, accident minor, you letak kereta ke atas sini. Lepas tu you guna ni kita panggil electronic measuring system. So dekat sini robot arm ni untuk pergi ke bawah under body kereta so macam kalau kereta dah naik dekat uh, Je, uh, alat angkat so you bagi probe ni kat bawah dan you akan tembak kat uh, mungkin uh, 60 point lepas tu akan ada print out yang keluar cakap berapa kereta you lari dia punya chassis daripada so. factory ya yeah, so ni sangat penting pasal dekat Malaysia bila orang ingat pasal body repair Bodinya orang guna mata saja. Hmm. Guna mata tengok Ni sengit ke tak Lepas tu dia straighten based on that So dia akan check at least 60 point Yes of lah. So of course bila you guna Highly precision system macam ni You akan minimize Atau completely eliminate human error hmm. Yes So it's Very extensive lah Betul Very extensive Dia yeah, akan fully analyze The point yes. Tengok chassis okay ke tak yes. So after you dah dapat The measurement Baru you letak kereta kat sini Lepas tu you tarik Straight lepas tu measure balik so you boleh compare result factory result dengan straightening result macam tu kita actually membekalkan alat yang tolong operator untuk ujikan kereta so macam kita, kita dah um, start supply peralatan ni sejak tahun 80an so lebih 40 tahun yang kita membekalkan peralatan ujian kereta Uh, kita bekerja sama dengan uh, Bicepuff GmbH. So actually Baisbach GmbH merupakan salah satu nama yang terkenal di Eropah dan mereka provide uh, provide peralatan dan sistem ujian kereta dan actually Baisbach GmbH juga ialah penasihat teknikal kepada Sita. Okay. So SITA adalah International Motor Vehicle Inspection Committee. So SITA adalah sebuah organisasi yang tujuan dan objektif dia ialah untuk meningkatkan keselamatan jalan raya dan pematuhan kenderaan melalui pemeriksaan teknikal berkala. So based on information dan kita punya belajar dari SITA, kita form kita form kita punya standards untuk advice untuk semua company yang nak masuk ke ujian kereta untuk ikutkan standard-standard ni semua. Okay, so of course dekat Malaysia kita ikut um, standard yang main yang diikuti oleh SITA untuk UNCE. So actually dekat Malaysia kelainan mungkin uh, kat sini kita ada involve a tin test. Itu untuk ujian untuk tinting kereta. So yang I tahu testing untuk tin ni bukan mandatory dekat Eropah tapi dekat Malaysia uh, tin test ialah mandatory inspection. Actually, kalau berbandingkan sistem kita yang kita provide, berbanding dengan sistem lain, um, kita anggapkan sistem kita memang berinovasi dan ada teknologi yang boleh tolong operator um, center ujian kereta untuk jadi lebih efisien. kita adalah turnkey supplier yang sangat komprehensif kita boleh provide A to Z yang apa you boleh bayangkan dalam workshop atau service center so kelebihan kita is actually kita pun ada satu design department yang design department kita ada 3D designer dengan 2D designer yang boleh menasihatkan customer kita pada macam mana nak buat layout design based on berapa besar size tempat yang customer kita ingin buka workshop itu so yang paling penting kita nak faham dari customer is kita nak faham apa jenis kereta yang customer itu ingin serviskan. Adakah itu kereta passenger ke kereta commercial macam truck, bus ke apa-apa. Dan selain tu customer ni dia kena decide apa servis yang dia nak provide kat bengkel dia. Kira servis yang minor ke servis yang major atau mungkin body and paint ketuk chat a uh, ketuk badan dan chat creator. So ni paling penting yang kita nak faham dari customer lepas kita sudah faham tu baru kita boleh nasihatkan dia macam mana nak buka workshop yang ikuti sistem-sistem proper yang a uh, yang dia akan benefit pasal tu. Bila kita sudah faham apa jenis kereta customer itu ingin servis atau mungkin dia bukan dekat private workshop atau uh, mungkin dia official service center under jenama yang mungkin dari Jepun ke jenama dari Eropah. So based on jenama tu, kita akan study dan understand apa requirement jenama tu. Lepas tu kita akan menasihatkan customer dia boleh di um, dalam segi uh, warna peralatan, mungkin warna peralatan kena ikut certain standard CI yang sudah di set dari factory atau mungkin jenis equipment. Kami selalu ada perbualan terbuka dengan Vice dan pun Vice um, Parth selalu akan invite kita untuk join SITA punya conference. So, setiap tahun mungkin ada dua ke tiga conference SITA whereby semua parti yang involved dengan SITA mungkin dari negara lain, bukan sahaja dari Malaysia. dia akan ada satu conference untuk kita kongsikan apa standard latest yang ada launch dekat negara-negara lain dan based on itu kita akan reflect standard itu berbandingkan dengan standard UNCE dan standard yang dipraktis dekat Malaysia lepas tu mungkin kita akan tukar macam mana kita akan advise kita punya uh, potential customer yang um, ada center untuk ujian kereta dekat area ni memang ujian kereta dia tak berbeza sangat you kena test set, uh, certain component dalam kereta tu yang sangat penting yang macam brakes, headlight, speedometer testing dengan emissions. So, itu test uh, test parameter tu tak tukar sangat tapi equipment yang handle test tu mungkin ditukar. So macam bagi contoh untuk Bicebar GMBH, sekarang Bicebar GMBH dia guna banyak industry 4.0. So bila you tengok interface dia atau you tengok dia punya software, Mungkin software tu nampak sangat um, updated dan modern Mungkin berbandingan dengan jenama lain atau apa yang tengah ada di Malaysia Mungkin sistem tu dia nampak macam tua sikit Tapi test parameter sama je um, Selain bidang otomotif, uh, Gintec juga memberi tumpaan kepada sektor industri sebagai pneumatic, hydraulic, peralatan material handling, civil engineering dan sistem ujian uh, untuk latex glove untuk medical dan surgical Actually, dekat tahun 1989 um, kita ada uh, establish satu produk yang memang first in the world So, kita punya MD, Mr. Yap Sinti dia yang founded dan design mesin ni. So, apa apa peralatan ni dia kita panggil dia Qmax. Qmax ialah quality max dan dia merupakan satu peralatan ujian glove yang first in the world dan dia untuk test lubang yang sangat kecil macam lubang yang kita panggil pinhole. So uh, lubang tu dia tak tak besar lebih dari satu titikan jarum. Okey. So mesin kita uh, sistem kita boleh test sampai um, sampai lubang tu. So dekat industri medical dan surgical memang bila doktor-doktor semua buat uh, macam operasi dengan patient yang mungkin ada disease yang highly contagious Itu glove kena perfect, dia tak boleh ada pinhole Because pinhole is the first area yang itu disease boleh uh, affect the human skin So ni kita punya Q-Max version 5 So kira mesin ni is the actual machine whereby operator akan physically load glove ke mesin ni Tapi uh, minta maaf I punya operator dia tak cekap sangat so dia ada miss ke atas lah So dalam setting dekat glove plant Empat ni akan di load, dia akan pusing satu round Pusing satu round Lepas tu software kita dan calculation kita akan di determine Glove tu ada reject, retest good so kalau good glove means glove ni sudah mencapai standard AQL 1.0 dan below so every single glove akan masuk dalam nutrition betul cakap, untuk surgical glove surgical. Kalau, kalau kita cakap pasal examination glove glove hmm. yang biasa-biasa dekat pasar semua tu itu tak payah test 100% hmm. itu dia AQL 4.0 so makna AQL ni dia makna acceptable quality level so dalam medical view surgical glove kena AQL 1 examination glove if so so you empat so this is solely for the uh, surgical uh, uh, glove yes betul surgical glove yes of course you pun boleh test examination glove tapi orang anggapkan itu uh, bazir sikit pasal infection uh, glove harga dia dekat pasar much lower berbanding dengan surgical glove yes so bila dia orang load kita pun ada software kita dekat sini check and monitor lah. Yes, betul. So kita actually ada sensor yang dia akan check ada pass atau no glove atau reject So this is the type of the AI ataupun teknologi yang Yes, betul So macam dulu bila QMAX version 3 So version 3 kita establish kat tahun 1993 So itu kita pakai Microsoft Visual Basic So kalau uh, manager ke apa nak tengok result Dia kena pergi physical ke machine Tapi sekarang pasal kita dah ada teknologi industry 4.0 Dan Windows 11 semua Sistem ni kita actually guna web web program So mana-mana boleh pun access Mungkin dia ada boleh tunjuk sampel sikit macam mana nak buat track Okay so macam ni I kena pergi ke Distribution mm -hmm. so, sebelum tu I nak pun tengok distribution So ni chart kita yang boleh tunjuk properties itu glove pasal setiap glove pun dia uh, react differently to the air test So ni bila orang macam uh, kira dia nak study kenapa batch itu fail Dia boleh pergi ke more further result It's dekat sini lah. Yes, betul So dekat main page, event log So macam event log ni semua ni dikongsikan oleh centralized system So macam uh, ni kira ni control panel yang kita attach untuk operate machine ni tapi kira interface ni sama yang apa manager akan tengok mungkin dekat dia punya office So this is it the type of the technology ataupun uh, yang you provide untuk you punya client lah. Yes, betul. Betul betul. Yes. So kita provide precision technology interconnectivity. Okay, so of course dekat Unifact kita ada um, kira banyak cabang yang ada relation dan pun ada cabang yang dia complementary ke company tapi mungkin bukan related directly ke cabang lain yang I baru cerita pasal glove testing actually dia tak ada relation dekat otomotif tapi kita dapat explore produk ni based on kita punya pengalaman dalam kejuruteraan so bila kita tahu kejuruteraan dia boleh apply dekat bidang-bidang mana-mana tak kira bidang civil bidang otomotif dan macam ni bidang medical pun untuk testing medical devices. So setiap cabang dekat Unipack of course semua cabang pun sangat penting kepada kita dan semua cabang pun ada contribute ke overall uh, big picture of kita punya uh, company direction Sekarang kita uh, maintain um, komunikasi internal dengan banyak um, technology macam kita selalu setiap minggu uh, dan setiap hari pun pakai zoom so macam setiap cabang kita akan berkomunikasi dengan cabang lain mungkin cabang tu tak tak berada dalam HQ kita mungkin cabang tu berada dalam uh, branch office kita kat negeri lain tapi of course kita kena maintain komunikasi yang konsisten dan komunikasi yang yang um, uh, direct so kita akan pakai uh, Zoom atau pakai uh, Microsoft Teams untuk ensure kita selalu ada updated dengan setiap cabang on macam mana setiap progress dekat cabang-cabang tu contribute ke kita punya big picture goal. Selain projek konvensional, Unipac Unipak juga terlibat dalam beberapa projek khas, namely uh, Smart Tunnel, which is uh, Torowong Smart. Lepas tu pun MRT Line 1 dan Line 2. Dan juga kita involved dalam projek antarabangsa di negara Australia, Zambia, Panama dan India. Uh, bagi contoh untuk terowong smart so terowong smart tu ialah satu terowong yang um, design dia untuk mitigate flood, flood control so bila ada hujan lebat dekat Kuala, Kuala Lumpur, terowong smart ialah untuk handle flooding ni, so dekat terowong tu unipack yang design sistem watertight door so dekat situ, pintu ni akan kunci, lepas tu tunnel tu akan jadi watertight, so based on kita punya pengalaman dalam kejuruteraan kita yang design pintu itu, dan dekat MRT Line 1 dan Line 2 kita ada supply uh, seluruh MRT punya workshop dengan tools yang beta ok, so berdasarkan pengalaman dan kebakaran kami dalam bidang itu Unipack sentiasa bersedia untuk dan berupaya untuk membantu serta memberi nasihat kepada kementerian dan juga pihak berpentingan yang terlibat dalam landscape pemeriksaan ujian kereta di Malaysia Salah satu cabaran utama yang dihadapi oleh kita ialah kemasukan peralatan dan sistem berkualiti rendah dan kurang boleh dipercayai dalam aspek safety and performance ke dalam pasaran. Walaupun harga yang ditawarkan jadi lebih murah, ia sering mengelirukan pengguna dan memberi tanggapan bahawa ia merupakan pilihan yang berbaloi. Namun namun begitu, dalam jangka masa lama, kualiti sebenarnya akan jelas terbukti. Unipack terus komited untuk memberikan peralatan dan sistem yang berkualiti tinggi dan tahan lama demi menasihatkan standard industri standar terus dipertingkatkan. Setakat ini, kami telah menjemput ketiga-tiga syarikat yang telah dilantik untuk penunjang terbuka namun kami masih menunggu maklum balas rasmi dari pihak mereka sekiranya mereka maklum balas kepada kami, Unipack bersedia untuk membantu. Setiap syarikat tentu menghadapi cabaran dan bagi Unipack, kami melihatnya sebagai sesuatu yang perlu diterima dan ditangani dengan positif. Dari segi teknikal, kami memastikan kaki tangan kami menerima latihan dan mencukupi serta mempunyai akses kepada sumber pembelajaran yang sesuai bagi meningkatkan kemahiran dan pengetahuan mereka kita ada hubungan erat dengan uh, bagi contoh company macam Bystar GmbH whereby kita ada lah dia punya sole distributor so pun dekat Unipack kita ada prinsipal-prinsipal kita so jenama-jenama yang kita bekerjasama dengan hubungan yang erat so dia orang pun akan bagi training kepada kita so kira training online ke training physical so kita akan melibatkan semua kaki tangan kita dalam training daripada dia, dia orang Okey, strategi kita untuk memastikan kelangsungan kita dalam sektor ini adalah dengan mengekalkan komitmen terhadap inovasi, kualiti, latihan berterusan dan kerjasama strategik. Kami memilih untuk membekalkan peralatan berkualiti dan berinovasi walaupun berhadapan dengan persaingan harga serta memastikan customer-customer kita menerima sokongan teknikal terbaik yang tersedia melalui sokongan teknikal rakan-rakan antarabangsa kita macam Bystaff GMBH dan kepakaran tempatan Unipak yakin dapat terus menyumbang dan pembangunkan sektor otomotif di Malaysia Untuk uni Unipak, of course kita selalu kena ada open mind minda yang terbuka. Of course uh, yang um, yang dicakap pasal AI dan teknologi baru kita pun sekarang tengah study macam mana kita boleh adopt dalam uh, adopt AI untuk benefit kita punya peralatan dan services yang kita provide. So satu contoh adalah industry 4.0. So sebelum AI datang uh, adalah banyak fokus dekat industri 4.0 apakah industri 4.0? industri 4.0 fokuskan kepada interconnectivity dekat communication dekat satu organisasi right so macam untuk industri 4.0 yang praktis dekat uh, bengkel, kereta atau service center ialah connectivity dekat workshop connected dekat sistem belakang admin connected dekat management system so selalu akan ada full interconnection untuk industry 4.0 so kita pun ada introduce teknologi ke uh, teknologi ni kepada pelanggan kita so um, kita ada invest banyak resources untuk kita punya kaki tangan belajar sektor-sektor ni So, um, untuk kita take the lead, of course, kita kena guna kita, uh, semua channel kita macam online channel, ke tradel, uh, channel tradisi kita untuk introduce ke, ke market ke customer, customer, customer kita pasal semua new technology ini. Saya harap that Unipack boleh jadi leader dalam um, bidang automotive after sales dalam pembekalan sistem-sistem yang berkualiti tanpa alatan yang berkualiti dan um, ada performance yang sangat tinggi Okay, so untuk jadi market leader of course dia bukan uh, senang so memang kena um, uh, face banyak cabaran so nasihat saya adalah untuk um, never give up you tak boleh berputus asa dan pun selalu kena ada open mind minda yang terbuka bila you ada open mind you boleh um, accept atau belajar area yang baru yang you tak tahu so bila you ada open mind you boleh belajar itu lepas tu you boleh tengok macam mana dia boleh apply dekat you punya business atau you punya personal dan based on that um, itu yang Aina cakap recipe untuk sukses hardworking dan open mind Terima kasih sekali lagi kepada pengurus besar Unipack Engineering Sdn Berhad dari YAP dan juga seluruh tenaga kerja Unipack atas perkongsian yang menarik dan penuh inspirasi ini. Semoga kisah kejayaan ini akan memberikan motivasi kepada semua usahawan di luar sana untuk terus berjaya. Jangan lupa menonton episod minggu hadapan untuk lebih banyak perkongsian menarik dalam bual bisnes. Saya Azri Idris, selamat maju jaya dan teruskan berniaga dengan bijak. Assalamualaikum.